Malaysia tu sangat halus. Siapa belum beli, kena beli the best seller product saya. Packaging dia macam ni. Kulit kering sesuai tak? Okay, sesuai. Kalau 2AK tak ada masalah. Kulit kering ke, kulit berminyak ke, insyaAllah. 2AK Korea yang popular dan one of the best seller kita. Okay, warna yang saya pakai adalah natural beige. Natural beige, warna yang saya pakai selalu. Saya pergi mana-mana keluar, saya mesti pakai warna ni, okay? Bedak 2AK Korea ni sebab kita buat di Korea. Kelebihan dia, kita menggunakan teknologi Korea. So, dia punya texture tu sangat halus. Okay, ini adalah warna yang saya suka pakai sebab dia tidak terlalu cerah. Dan dia ikut warna kulit saya. Ini saya pakai kering . Saya pakai kering, so tak perlu basahkan sponge dia. Kalau anda nak pakai dalam basah pun boleh. Tak ada masalah. Maknanya bedak anda tu akan lebih lekat dan tahan lama. Kalau kering ni kita boleh untuk touch up. And best sekali kita punya 2AK ni ada SPF 30. Jadinya anda rasa kulit anda ni selamatlah sikit daripada sinaran matahari . Kelakar saya pakai. Capuk ke? Tidak. Saya cuba ratakan dahulu . Ha, kan nampak dia dah gebu-gebas dah. Okey, anda boleh beli ni di beg kuning saya sekarang.